اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat petang kepada semua pendengar Manis FM. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syarah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Syukur Alhamdulillah bersua kembali kita untuk minggu ini di Manis FM dalam program Talaki Safinatun Najah mengguna pakar kitab Safinatun Najah. Hari ini hari Jumaat sebagai hari ilmu di Manis FM. Setiap jam 6 petang kita akan bersama-sama menimba ilmu pengetahuan dalam soal agama. Kita juga sekarang ini bersiaran langsung di FB Manis FM dan anda semua boleh kongsi ke live tersebut bersama dengan yang lain. Semoga segala ilmu yang saya kongsikan dapat kita sama-sama amalkan. Mengguna pakar kitab Safinatun Najah. Kitab Safinatun Najah ada edisi Jawi dan ada edisi Rumi. Yang saya guna pakarnya hak Jawi. Jadi saya hanya dapat beritahu muka surat hak Jawi sajalah. Kemudian hak Rumi itu kena sama-samalah, kena tanda. Kena tanda hak Rumi itu muka surat berapa. Jadi kita idaman penuntut hak edisi Jawinya muka surat 2 baris bawah sekali. Ini sambungan pembicaraan rukun iman yang 6 perkara. Pembicaraan di rukun iman yang kelima. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin. Wal yaumil akhiri wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Terjemahan di bawah tu. Dan kelima daripada 6 rukun iman, percaya pada hari qiyamah. Dan keenam, percaya pada takdir Allah Ta'ala, baiknya takdir Allah Ta'ala dan jahatnya takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian pembicaraan berkaitan dengan rukun iman yang kelima, beriman dengan hari kesudahan, beriman dengan hari kiamah. Pembicaraannya bermula daripada pembicaraan barzah dengan soal di alam barzah, soal kubur, pergi kepada nikmat dan juga azab di alam barzah. Kemudian pergi pada tiup sangkakala yang pertama, dihancurkan langit dan bumi. Kemudian tiup sangkakala yang kedua, dibangkitkan kembali. Kemudian dihalau dan dihimpun di mahsyar ataupun dipanggil mauqif. Kemudian di mahsyar itu ada dalam keadaan nikmat dan juga dalam keadaan azab. Kemudian pergi kepada pembicaraan Asy-Syafa'atul Uzma, syafaat besar milik Nabi SAW, pertolongan supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala menghisapkan akan sekalian amalan. Pergi kepada hisap. Kemudian yang saya bicara selok minggu lepasnya, selesailah bicara berkaitan dengan hisab, dipergi pula kepada bicara berkaitan dengan mizan.
Berkaitan dengan mizan. Yang mana mizan adalah selepas daripada hisab. Jadi saat yang kritikal adalah pada masa hisab. Pada masa kira bicara, yang mana saya bicara slot terdahulu yang panjang sedikit adalah hisab berkaitan dengan kesalahan kita sesama kita. Yang mana akan yang mana kebaikan, pahala, kebajikan, kebaikan yang dilakukan akan diberi kepada seseorang anak Adam yang kita pernah zalimi atas dunia. Habis pahala kebajikan orang yang menzalimi, orang yang melakukan kesalahan sesama anak Adam, maka dosa seseorang yang dizalimi akan diletak dosa tersebut kepada orang yang menzalimi. Itu semua adalah sebelum daripada mizan, sebelum daripada timbangan amalan. Kalaulah mizan tu sebelum daripada hisab, kemungkinan amalan kita ada juga amalan kitanya. Jadi masa timbang tu kemungkinan kita selamat. Tetapi tidak, mizan adalah selepas daripada hisab. Mizan adalah selepas daripada hisab. Jadi pada masa hisab tu, pahala-pahala amalan kita tu akan dipindahkan, diletak kepada seseorang yang kita ada kesalahan dengan dia. Lepas tu boleh pergi kepada mizan, timbangan amalan. Mizan, timbangan amalan. Yang mana mizan ini, mizan dia ada, panggil apa? Dia ada satu tiang. Ni mizan timbangan amalan. Neraca yang mempunyai satu lidah, satu tiang, dan dia ada dua daun ataupun kita kadang-kadang sebut dengan dua ceper. Ceper ni mungkin orang ada yang kurang tahu ceper tu, mana dua daun. Jadi mizan, satunya daun sebelah kanan, satunya daun sebelah kiri. Satu daun tu besarnya sebesar 7 pertala langit dan bumi. Itu mizan. Yang mana atas pandangan yang muktamad, hanya ada satu mizan yang akan menimbang ke semua amalan-amalan manusia dan juga jin. Jadi berkaitan dengan mizan, timbangan amalan. Kemudian kita jangan lupalah, selepas daripada Asy-Syafa'atul Uzma, kita bicara terdahulu, yang mana pembicaraan yang terdahulu, kalaulah sidang pendengar Manis FM ketinggalan, boleh mengikuti kembali dalam FB Manis FM. Itu masih lagi ada dalam FB Manis FM. Yang mana slot Talaki Safinatun Najah ini, dia akan membicarakan satu tajuk akan dibicarakan. Bukan makna satu tazkirah umum, bukan. Akan membicarakan satu tajuk. Jadi kalau tajuk-tajuk yang terdahulu ketinggalan, boleh melihat kembali dalam FB Manis FM. Bahkan kalau nak mengulangi dengar, kita mengikuti radio Manis FM. Terkadang kita ni tengah bawa kereta contohnya. Jadi penumpuan kita tu agak tak sepenuhnya. Kita boleh mengulangi dengar dalam FB Manis FM. Hak saya bicara hak berkaitan dengan rukun iman yang kelima ni. Hak pembicaraan berkaitan Asy-Syafa'atul Uzma. Kemudian di kalangan ummah Nabi SAW yang masuk syurga tanpa hisab. Yang mana yang masuk syurga tanpa hisab, mereka tidak dihisabkan amalan mereka, dan mereka tidak akan menerima catatan amalan. Yang menerima catatan amalan adalah mereka yang akan dihisabkan oleh Allah. Kemudian mereka yang dihisabkan oleh Allah inilah
yang akan ditimbang amalan. Adapun mereka yang masuk syurga tanpa hisab, mereka tidak akan terima catatan amalan, mereka tidak akan dihisapkan oleh Allah dan tidak akan ditimbang amalan, tidak ada timbangan amalan. Orang masuk syurga tanpa hisab, mereka akan melintasi titian sirat. Jadi sekarang ni hak mizan ni, hak timbangan amalan adalah mereka yang dihisapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi timbangan amalan ni yang kita biasa sebut timbang amalan kita. Timbang amalan kita. Timbang amalan maksud apa? Sebab dalam kehidupan kita ada catatan amalan. Dalam kehidupan kita ada catatan amalan. Malaikat akan catat amalan baik dan amalan jahat yang dilakukan. Jadi ada catatan amalan. Catatan amalan tu akan dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita sebut akan ditimbang amalan kita. Apa maksud timbang amalan? Di sini ada dua pandangan. Satu pandangan menyatakan timbang amalan. Timbang amalan makna timbang amalan tu sendiri. Yang mana amalan kita di hari akhirah, amalan yang baik akan dijisimkan, akan dibentukkan dengan rupa yang cerah cemerlang cahaya dia. Jadi amalan tu di hari akhirah Allah akan jisimkan, Allah akan bentukkan untuk timbang di mizan. Kalau amalan baik akan dijisimkan dengan dalam keadaan cerah cuaca. Kalau amalan tu amalan jahat, jisimnya adalah gelap gelita. Jadi amalan tu sendiri akan dijisimkan oleh Allah. Amalan baik dan juga amalan jahat akan dijisimkan oleh Allah. Maka amalan baik, amalan jahat yang dijisimkan oleh Allah itulah yang akan ditimbang. Satu pandangan menyatakan bukan maksud timbang amalan, bukan timbang amalan. Timbang kertas catatan amalan. Timbang kertas catatan amalan. Sebab ada catatan amalan kebaikan, ada catatan amalan kejahatan. Maka ditimbang akan kertas catatan tu. Ditimbang akan kertas catatan. Dia ada dua pandangan. Satunya memang timbang amalan sungguh, amalan baik dan amalan jahat. Amalan baik dan amalan jahat akan dijisimkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu pandangan timbang kertas catatan amalan. Timbang kertas catatan amalan. Itu satu pandangan. Kemudian apabila ditimbang catatan amalan, kalau kata berat kebaikan, bila berat kebaikan, maka akan sebagaimana timbang atas dunia. Timbang atas dunia, dahulu ada neraca timbang barang, timbang benda. Dahululah dia ada 2 daun. Apabila berat sebelah, maka sebelah yang berat tu daun dia tu akan turun ke bawah. Sebelah yang ringan tu akan naik ke atas. Ni kita kalau kira atas dunia kita lah, kalau timbang dengan menggunakan 2 daun tadi, 2 ceper tadi, 2 neraca tadi, yang berat akan turun ke bawah, yang ringan akan naik ke atas. Begitulah juga timbangan amalan di hari akhirah. Kalau amalan kebaikan tu banyak, berat, maka akan timbangan amalan belah kanan tu akan turun ke bawah. Jadi timbangan amalan kejahatan sebelah kita akan naik ke atas. Sebaliknya, kalaulah ringan amalan kebaikan, ringan. Yang beratnya adalah amalan kejahatan,
maka sebelah kiri tadi ni akan turun ke bawah. Kalau berat kebaikan, maka neraca amalan, neraca timbangan tu belah kanan akan turun. Tapi kalau ringan amalan kebaikan kita, maka akan naik ke atas lah. Daun neraca belah kanan tu. Hak ni akan mereka akan merugikan diri mereka sendiri. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, faman sakulat mawazinuhu faulaika humul muflihun. Dan sesiapa yang berat ini timbangan amalan kebaikannya, maka merekalah di kalangan orang-orang yang berjaya. Waman khaffat mawazinuhu faulaika allazi khasiru anfusahum fi jahannam khalidin. Sesiapa yang ringan timbangan amalan kebaikan, yang beratnya adalah timbangan amalan kejahatan, maka mereka itulah yang akan merugikan diri-diri mereka itu dalam neraka jahanam Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu satu pandangan. Ini yang pandangan yang muktamad lah. Ada satu pandangan dia akas sebalik. Timbangan di hari akhirah dengan timbangan atas dunia ni dia tak sama. Macam sebut tadi, timbangan kita atas dunia, sebelah berat akan turun ke bawah. Kalau kebaikan tu banyak, maka daun neraca timbangan amalan belah kanan tu akan turun ke bawah. Neraca daun hak sebelah kiri tu akan naik ke atas sebab berat sebelah kebaikan. Tapi kalau kebaikan ringan, maka daun neraca hak sebelah kanan kebaikan akan naik ke atas, yang akan turun ke bawah adalah hak neraca sebelah kiri, hak amal kejahatan. Tapi satu pandangan menyatakan tak sama. Dia jangan kita samakan dengan timbangan barang atas dunia. Di akhirat sebaliknya. Kalau kata amalan kebaikan tu banyak, maka daun mizan, daun neraca tu, daun neraca tu akan naik ke atas. Hak belah kanan akan naik ke atas. Kalau kata kebaikan tu hak berat, hak banyak. Sebab sebagaimana Allah Subhanahu berfirman, wal amalus solihu yarfa'u. Berumah amal yang soleh mengangkat Allah Taala akan amal yang soleh. Jadi kalau kebaikan dia tu berat, kebaikan dia banyak, maka hak berat tu akan naik ke atas. Jadi daun neraca hak sebelah kanan akan naik ke atas sebab dia berat. Jadi hak tu sebalik daripada hak timbangan atas dunia, itu satu pandangan. Ini yang mana berbeza pandangan di kalangan ulama. Kemudian kita bicara kebaikan, ketaatan dan juga kejahatan, kemaksiatan. Kita bicara kebaikan, kebajikan, ketaatan. Kita bicara kejahatan, kemaksiatan. Kita bila bicara kebaikan, kebajikan, ketaatan, kita akan menyatakan bahawa orang yang melakukan kebaikan, orang yang melakukan ketaatan, kebajikan ni akan ke syurga, akan dibalas dengan syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebaliknya orang yang melakukan kejahatan, kemaksiatan akan dihumbang ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Ini kita cerita atas diri kebaikan, syurga, atas diri kejahatan adalah neraka. Ni kadang-kadang orang pun dengar gitu. Contohnya, orang yang sembahyang akan ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Orang yang melakukan kebaikan, orang yang melakukan kejahatan akan ke neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka kadang-kadang orang timbullah pula, dah kalau dia sembahyanglah. Tapi dia juga menipu orang. Dia juga terbabit dengan rasuah. Dia juga terbabit dengan riba. Jadi syurga juga ke? Orang yang sembahyang akan
dibalaskan dengan syurga Allah Subhanahu Wa Taala, maka timbullah persoalan. Orang yang sembahyang tapi dia tadilah menzalimi orang, tipu orang, terbabit dengan rasuah, terbabit dengan riba. Sembahyang syurga juga. Timbang. Ini cerita mizan. Timbang. Maknanya kalau berat sebelah kebaikan syurga, berat sebelah kejahatan neraka. Tapi atas poin kebaikan sembahyang tu balasan di syurga. Orang sembahyang ke syurga semua. Timbang. Orang yang melakukan dosa akan ke neraka. Orang melakukan dosa akan ke neraka. Dah semua kita ni berdosa, tak ada yang tidak berdosa. Kita bukan Nabi dan Rasul yang maksum. Orang yang berdosa akan ke neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi macam mana kita ni? Memang dia buat dosa neraka. Itu kata timbang amalan. Cuma atas kebaikan, kita akan sebut balasannya syurga. Atas kejahatan, kemaksiatan, balasannya neraka. Orang yang mengumpat orang, balasannya neraka. Orang riak, balasannya neraka. Orang takabur, balasannya neraka. Lepas tu, semua orang mengumpat akan ke neraka. Timbang amalan. Orang mengumpat tadi, akan yang mana pahala kebaikan dia akan diberi, dia akan dipindah kepada catatan kebaikan orang yang diumpat. Faham tak ni? Kemudian pula kebaikan dia masih lagi banyak. Contohnya, mudah-mudahan kita seumpama itulah. Kita ni memang banyak dosa. Kita memang banyak dosa. Jadi dengan kematian masing-masing, dosa sudah terhenti. Dosa sudah terhenti. Kemudian, kebaikan tidak terhenti. Dosa terhenti, pahala tidak terhenti. Sebab kita ada anak-anak cucu yang buat ketaatan. Maka kita akan dapat pahala yang berpanjangan. Sampai ke bila pahala ketaatan yang dilakukan oleh anak cucu kita berpanjangan? Sampai kiamah lah. Sebab bukan amalan anak cucu kita dapat pahala. Amalan keturunan kita, cucu, cici, cuik, apa nama pun tak kira lah. Sampai ke bawah. Buat ketaatan, kita dapat pahala. Tu. Dosa-dosa tak ada dah, kita mati dah. Jadi mudah-mudahan dengan pahala ni lah. Masa timbang, berat sebelah kebaikan. Mudah-mudahan. Begitulah. Kalau kibat kita ni dosa zahir banyak, dosa hati banyak. Riak, terkadang ikhlas, terkadang riak, terkadang tawaduk, terkadang takabur. Riak dosa besar, takabur dosa besar. Jadi, lepas tu macam mana? Itu dosa. Catatan sebelah kiri. Catatan kebaikan, masa kita hidup ada catatan kebaikan. Tapi lepas dia mati, catatan pahala kebaikan tak terhenti dengan amal ibadah anak cucu kita. Dengan sedekah jariah yang diambil manfaat. Kita masih hidup, kita ada infak apabila nak buat satu-satu madrasah, satu-satu pondok, satu-satu masjid. Kita sentiasa infak. Selama mana madrasah, pondok, masjid itu dia ambil manfaat, selama itulah kita boleh pahala. Kemudian pula, di mana madrasah, di mana pondok, di mana masjid yang dia ambil manfaat, termasuk di madrasah, di pondok, di masjid ada pengajian. Tiap-tiap ilmu yang dipelajari di madrasah, di pondok, di masjid, yang diamalkan pula, orang yang infak di madrasah, di pondok, masjid tersebut akan dapat pahala. Hak orang ni ambil manfaat madrasah, pondok, masjid yang diadakan kuliah pengajian. Itulah harapan kitanya. Harapan kita seumpama tu.
Tapi kena ingat baiklah. Syarat utama untuk amal ibadah kita diterima oleh Allah, syarat utama amal ibadah kita berpahala adalah iman, akidah. Itu nombor satu. Itu syarat utama. Kita bicara beramal ibadah. Bersembahyang. Kena molek pekoh semayang tu. Kena belajar hukum hakam semayang. Berjemaah. Kena belajar hukum hakam berjemaah. Kena belajar syarat-syarat berjemaah. Kena belajar berkaitan dengan makmum, muafiq, masbuk, buat macam mana. Betul lah. Untuk memastikan bahawa sembahyang kita, berjemaah kita tu sah mengikut hukum pekoh. Kemudian, sembahyang puasa kita tu pula serta dengan ikhlas. Barulah ada pahala. Tapi jangan kita lupa. Syarat utama untuk berpahala, wa imma sembahyang, wa imma puasa, kita membaca Al-Quran. Kita baca Al-Quran bukan baca Al-Quran sendiri-sendiri. Kita baca Al-Quran dengan kita musyafahah dengan guru. Kita baca Al-Quran ikhlas, tidak ada riak. Tapi syarat untuk berpahala, sembahyang, puasa, baca Quran, berselawat, berzikir, apa-apa kebaikan yang kita lakukan, syarat utamanya adalah iman, akidah. Itu syarat utama. Tanpa iman, tanpa akidah, apa kebaikan yang kita lakukan tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tu kena kemah molek lah. Bab iman, bab akidah. Kita maklum, berkaitan dengan Islam, kita warisi. Sebab terdahulu pembicaraan sebelum masuk kepada rukun Islam dan rukun iman dalam kitab Safinatun Najah, saya menekankan berkaitan dengan Islam, iman dan ihsan. Yang mana Islam faedah dunia. Kita warisi Islam daripada ibu bapa kita. Adapun iman tidak warisi daripada ibu bapa. Imanlah faedah akhirah. Jadi syarat utama kebaikan kita diterima oleh Allah berpahala adalah iman, adalah akidah. Kemudian kita beriman dan beramal soleh. Itu syarat pertama, iman, beramal soleh. Mati dalam iman, maka pahala kebajikan tidak akan terhenti. Sebaliknya, kalau berpegang dengan akidah yang terpesong, kemudian mati dalam keadaan akidah yang terpesong, sebarang kebaikan yang dilakukan oleh anak cucu kita, sampai ke cicit cuit sampai kiamat, sebarang manfaat yang diambil daripada sedekah jariah kita di madrasah, di pondok masjid, kita langsung tidak dapat faedah walaupun sedikit. Syarat kita beriman, berakidah, mati dalam iman, barulah pahala akan berpanjangan. Kemudian pergi kepada amalan anak cucu kita, amalan anak cucu kita, yang mana sebagaimana kita juga, amalan kita diterima, berpahala, kita beriman dan berakidah dengan akidah yang sebenar. Jadi anak cucu kita pun sama, amalan mereka diterima dan berpahala, amalan mereka serta dengan iman akidah, akidah yang sebenar. Yang mana apabila anak cucu, cicit cuit sampai kiamat, buat amal serta dengan iman dan akidah yang sebenar, dicatatkan pahala pada catatan kebaikan mereka automatik. Kita ibu bapa, tok nenek, tok nyang, tok nyuk ni akan dapat pahala automatik. Sampai Nabi Adam AS pun akan dapat pahala. Ni kena kemah molek lah. Bab iman, bab akidah. Terutama sekali nanti akan pergi pada bicara hak rukun iman yang keenam. Qada dan qadar Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana banyak yang terpesong adalah di rukun iman yang keenam. Yang kita bicara berkaitan dengan hari akhirah, hari kiamat.
rukun iman yang kelima ni kesemuanya beriman dengan persoalan barzah. Semuanya beriman dengan nikmat dan juga seksaan di alam barzah. Semua kita beriman dengan tiup sangkakala yang pertama akan dihancurkan langit dan bumi. Kesemua kita beriman tiup sangkakala yang kedua akan dibangkit sekalian, akan dihimpun di mahsyar, akan ada mizan, akan ada hisab, akan ada mizan, akan ada titiang sirat, akan ada syurga dan neraka. Semua orang imani hak di bawah rukun iman yang kelima. Ialah rukun iman kelima ni banyak di dalam tu yang kita wajib imani. Banyak di dalam. Bunyi satu je. Rukun iman yang kelima. Satu je bunyi. Tapi yang kita wajib imani di bawah rukun iman kelima ni banyak lah. Beriman dengan barzah, beriman dengan tiup sangkakala pertama, beriman dengan tiup sangkakala kedua. Ni banyak hak kita imani. Tapi Alhamdulillah, banyak hak kita wajib imani di rukun iman yang kelima tu, insya-Allah semua kita imani. Pergi pada rukun iman yang keenam, dua pegangan yang kita wajib imani, qada dan qadar. Dua. Hak rukun iman yang kelima tu banyak yang wajib kita imani. Tapi alhamdulillah kita imani ke semua. Hak rukun iman yang keenam, hanya dua saja yang kita wajib imani, qada dan qadar. Tapi walaupun dua, di sinilah hak paling banyak terpesong. Jadi kita ambil peluang molek lah dengan selak Talaqi Safinatun Najah ni. Menggunakan kitab Safinatun Najah. Sebelum nanti selesai bicara bab rukun iman yang keenam, mungkin panjang sedikit, akan pergi kepada pembicaraan hukum hakam fiqh. Tapi sebelum kita nak bicara hukum hakam fiqh, macam sebut tadilah, sembahyang kena comel fiqh, puasa kena comel fiqh, barulah diterima oleh Allah. Betul? Tapi yang pertama, sembahyang puasa akan diterima Allah, hak sembahyang puasa serta dengan iman, serta dengan akidah yang sebenar, akidah ahli sunnah wal jamaah. Dahulu saya ada bicara berkaitan dengan kedudukan di alam barzah. Jadi kita ada masa sedikit lagi. Jadi selepas bicara mizan ni akan bicara telaga haud, bicara berkaitan dengan titiang sirat, kemudian bicara berkaitan dengan syurga dan neraka. Jadi saya nak undur kembali kepada pembicaraan berkaitan dengan kedudukan seseorang di alam barzah. Dia ada tiga golongan. Tiga golongan ke, tiga kategori ke, tiga jenis ke, begitulah. Dia ada tiga. Ataupun kita cakap mudah, 3 peseng lagi tu. Yang pertama, orang yang mati tadi itu dalam keadaan beriman dan beramal soleh. Dalam keadaan beriman dan beramal soleh. Orang yang beriman dan beramal soleh ni di alam barzah, raudatun min riyadil jannah. Kebun daripada kebun syurga. Ini yang pertama. Ni golongan yang pertama. Ataupun kategori ke gitulah. Jadi yang pertamanya beriman dan beramal soleh. Dipanggil orang mukmin yang soleh. Orang mukmin yang soleh. Di alam barzahnya raudatun min riyadil jannah. Kemudian satu laginya hak mati kufur. Hak mati kufur. Ani wal iyazzabillah. Hak mati kufur, mati kafir ni. Hak memang kafir terang-terang sembah berhala, contohnya tu jelas. Seksaan selama-lamanya. Hak memang kafir terang-terang dan juga orang munafik. Orang yang zahirnya orang Islam tapi hati tidak beriman dengan Allah dan dengan Rasul. Orang munafik ni orang kafir. Dan termasuk juga hak mati kafir ni hidupnya sebagai orang Islam serta beriman
tetapi banyak melakukan dosa, berbagai dosa dilakukan. Jadi saat dia nak mati, waliyazabillah, tercabut iman. Ni mati kafir juga ni. Ni keseksaan selama-lamanya. Itu satu golongan. Hak mati dan kena beriman dan beramal soleh, raudhatun min jannah, dia akan dapat kebun daripada kebun-kebun syurga. Hak yang keduanya, hak mati kafir, hak tu memanglah seksaan selama-lamanya. Yang saya nak fokusnya adalah satu golongan lagi ni. Dia di kalangan usatul mu'minin, dia panggil. Usatul mu'minin. Usatul mu'minin ni, orang yang beriman tetapi berdosa. Beriman tapi dia banyak melakukan dosa. Dengan mengumpaknya, dengan riaknya, dengan ujubnya, dengan takaburnya. Banyak dosa. Alhamdulillah, dengan perlindungan daripada Allah, ketika nak mati, mati dalam iman. Syaitan mai goda lah tu masa nak mati tu. Dengan godaan yang bagai-bagai. Dalam keadaan kita pula, ada dosa yang kita lakukan. Banyak dosa yang kita lakukan. Tapi dengan perlindungan daripada Allah, kesudahan kita, kesudahan yang baik, mati dalam iman. Tapi berdosa, maka akan dapat seksaan barzah. Akan dapat seksaan barzah sekadar dosa. Ini saya nak tekan tadi ni. Seksaan barzah tu akhirnya akan bertambah ringan. Sebab apa? Sebab pahala dosa sudah tidak ada. Tapi kena seksa sebab dosa dia banyak. Tapi pahala anak cucu buat amal ibadah ni, pahala tu akan dicatat, akan dihantar ke kubur umpama ni cahaya dalam dulang emas dibawa oleh malaikat. Jadi pahala kebaikan bertambah. Maka seksaan dia pun bertambah ringan. Serta dengan sedekah jariah dia tu, infak, madrasah, pondok, masjid itu, pahala. Maka seksaan dia bertambah ringan. Serta doa-doa orang-orang yang hidup. Supaya diampuni dosa orang yang hidup dan orang yang mati. Maka dosa pun diampuni oleh Allah. Akhirnya seksaan bertambah ringan. Diangkat seksaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini cerita di alam barzah. Dengan mana? Dengan matinya seseorang, pahala kebajikan tidak akan terputus. Tapi pastikan kita sendiri beriman dan berakidah dengan akidah yang sebenar. Dan pastikan anak cucu kita, anak cucu yang beriman dan berakidah yang sebenar. Jadi, kita mudah-mudahan kita mati dalam iman. Dengan amal kebaikan, anak kita beriman dan berakidah yang sebenar. Dengan pahala sedekah jariah yang diambil makna berpanjangan. Pahala kita akan bertambah. Kemudian pada masa mizan, mudah-mudahan timbangan amalan sebelah kebaikan lebih banyak daripada sebelah kejahatan. Macam saya sebut mula-mula tadi, memang bila kita bicarakan satu-satu ketaatan, satu-satu kebaikan, syurga. Satu-satu kejahatan, satu-satu kemaksiatan, neraka. Mengumpat, dosa besar, neraka. Riak, takabur, dosa besar, neraka. Lepas tu, neraka habis orang mengumpat. Timbang. Ni kita bicara timbang ni. Dah. Tadi sebut dah tadi kan. Lepas mati tak ada dah ngumpat. Kan ada lagi ngumpat lepas mati. Tak ada dah ngumpat. Tak ada dah riak, tak ada dah takabur. Tapi pahala, pahala bertambah. Hak daripada amalan untuk cucu kita dan manfaatnya, sedekah jariah kita ambil manfaat. Jadi, mudah-mudahan berat sebelah kebaikan. Tapi yang saya sebut tadi, sebut kata kebaikan, syurga. Ini sebagai menggemarkan kita. Sebut kata kejahatan, neraka. Mengumpat kamu ni neraka ni. Untuk menakutkan. Dah kalau gitu saya mesti neraka. Lepas mengumpat, timbang. Cerita. Timbang. Maknanya timbang amalan ni. Dosa dia banyak juga ni. Bukan tak banyak. Tapi alhamdulillah, kebaikannya lebih banyak. Sebab kebaikan tak putus walaupun dia sudah mati. Jadi berat sebelah kebaikan. Akhirnya akan ke syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi insyaAllah lah, di slot akan datang saya akan bicara lagi berkaitan dengan hak wajib kita imani di rukun iman kelima. Termasuk bicara haud, termasuk bicara sirat, termasuk bicara syurga dan juga bicara neraka.
Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ftah alaina futuhal arifin. Allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famas sabiqin warzuqna ruqat talibin. Allahumma zidna ilman wa alhiqna bis salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.